Yang Berhormat, papar tak ada dalam dewan tu, soalan kedua. Saya menjemput Dr. Nick Muhammad Zawawi bin Haji Saleh. Assalamualaikum warahmatullahi. Soalan saya nombor 3. Assalamualaikum. Tuan Yang di-Pertua, sebelum ini liputan siaran TV analog hanya merangkumi 60 hingga 98% di kawasan berpenduduk. Penonton hanya menerima 7 saluran TV pada ketika itu. Malah ada yang cuma menerima 2 atau 3 siaran langsungan TV sahaja. Kini terdapat 15 saluran TV Edam dan 6 saluran radio secara percuma disediakan melalui siaran TV digital My Preview kepada penonton. Kualiti siaran adalah dalam standard definition SD dan high definition HD, tidak kira di mana sahaja mereka berada. My TV, iaitu syarikat yang mengendalikan My Preview, sedang berusaha untuk memberi perkhidmatan siaran TV digital My Preview menerusi pelbagai peranti dan platform, serta menawarkan lebih banyak saluran kepada penonton bagi memastikan kepuasan hati rakyat terhadap penerimaan perkhidmatan My Preview. Sekarang ini, untuk pengetahuan Yang Berhormat juga, kita tambah satu lagi siaran, iaitu TV Awesome untuk golongan belia dengan program-program berinformasi dan juga program hiburan. Bagi pemantauan terhadap kualiti perkhidmatan siaran TV digital, My TV menawarkan Service Level Availability SLA tahunan kepada kadar 99% kepada Content Application Service Provider yang berada di platform MyTV. Peratusan SLA tersebut menggambarkan gangguan masa siaran TV, di mana semakin tinggi peratusan SLA, tempoh gangguan yang akan dihadapi oleh penonton akan menjadi semakin rendah dan berkurangan. Untuk makluman Tuan Yang di-Pertua dan Yang Hormat Pasir Putih, purata SLA siaran TV Digital My Preview November 2019 hingga Januari 2020 di seluruh negara adalah sebanyak 99.96%. Tambahan pula, My TV menyediakan 2 talian khidmat pelanggan, iaitu 1800-181088 dan 1300-806988. Untuk membantu sekiranya penonton menghadapi sebarang kesukaran dalam menggunakan perkhidmatan My Preview. Tetapi hari ini juga kita boleh terus layari My Preview TV, Feedback My Preview, Instagram My Preview untuk kita mengadakan aduan dan sebagainya. Kecuali Yang Berhormat, kotak tu rosak. Itu tak boleh, kan? Maknanya kita kena tukar. Itu, terima kasih. Soalan tambahan pertama. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri atas penjelasan yang sangat baik. Cuma saya ingin mendapat tahu perkembangan terkini ketika pada tahun 2019 kita menghadapi sedikit sebanyak masalah dalam penyiaran televisyen, termasuk dalam isu yang berkaitan dengan jalur lebar 5G di dalam negara kita. Maka pihak kerajaan telah pun memperkenalkan frekuensi restricting untuk memperkenalkan sistem 700 MHz di dalam penyiaran ini. Soalan saya, sejauh mana perkembangan ini telah diwujudkan di dalam negara kita dan berapakah jumlah perbelanjaan kerajaan yang telah dilabuhkan? Sekian, terima kasih. Silakan. Tuan Yang Ketua, untuk pengetahuan Yang Berhormat, perkhidmatan jalur lebar yang di 700 yang di apa yang ditanya oleh Yang Berhormat itu, kita belum lagi kita bagi. Dia apabila kita lihat sekarang ni, di setengah-setengah tempat My TV ni untuk mendapatkan My Preview ni, kalau tidak ada perkhidmatan jalur lebar tu agak kurang ataupun dia tidak kekuatannya tidak sampai ni, ada gangguan. Itu memang kita akui. Tetapi apabila kita cadangkan, apabila kita bagi 5G, jalur lebar 5G ni termasuk yang 700 apa yang kita cadangkan tu spektrum, jadi dia akan menjadi lebih baik.
Tapi buat masa sekarang ni mungkin seperti mana kita maklumkan bahawa untuk yang 5G ni belum diberi lagi oleh kementerian kepada syarikat-syarikat tertentu untuk kita menjalankan spektrum 5G ni. Jadi kita harap selepas ni mungkin ianya akan mendapat penyataan yang lebih baik lagi lah. Kan? Cuma satu lagi lah, serta untuk makluman yang berhormat, kita tambah. Sekarang ni MyPU permintaannya cukup banyak. Sekarang ni kerajaan tengah memohon tambahan sebanyak 1 juta lagi. 1 juta lagi untuk kita beri perkhidmatan percuma kepada rakyat, terutamanya di luar bandar, untuk perkhidmatan MyFreeview atau MyTV ini. Terima kasih.